adakah itu yang apa dia perbuang nyamuk? Ada satu tu dia perbuang nyamuk dekat ni, dekat US lah dia perbuang nyamuk tu. Tak tahu ni. Kak tunjuklah muka kak, tak boleh. Tak boleh lah tunjuk muka, kita orang biasa-biasa je. Sekarang lima, ah sekarang dah pukul 6 dah. Ya. Ah betul betul dah. Sama sama. Siapa tu? Kak kenapa? Kak tu dok komen. Dah tolong jawab kat orang. Oh kan, Tika. Terima kasih Tika. Kak kenapa dia selalu jawab? Ayah masuk kat dalam. Apa? Apa soalannya? Ayah, tadi kan ayah masuk kat dalam tu kan ayah. Terima kasih Tika, geng kakak Sira, tolong jawab. Ha tak nampak nak sama sama kak. Cari cari cari. Sejuk. Sejuk pakai ni. Pakai sarung tangan tau roh. Tak ada orang main taman. Dia pun berkata, apa lah dia ni orang-orang Malaysia ni pelik-pelik. US ke? Ya, di US. Sana dah nak malam, ya. Dah nak malam, dah nak maghrib dah. Tapi nak keluar saat beli barang. Rumah dia tu pakai solo. Ya, lag lah. Salam menetap di sana. Lama ke? Tidak menetap. Datang sini setahun sahaja ikut suami. Menetap lah tu. Menetap tu duduk tu kan? Kan? Kita berhijrah. Hijrah daripada... Kak, di mana? Apa? Di Malaysia dah pagi. Sini dah malam dah. Hari Khamis di sini. Kak, di mana ni? Di Oregon, US. Baru nak malam kita Malaysia dah pagi. Haa, itulah. Malaysia itu adalah masa depan. Sini pun lambat satu hari. Kami masa lampau. Habak sikit apa jadi masa depan. Jumaat Malaysia rindu nak US lagi. Menetap jadi penduduk tetap. IC merah. Yang ni sini tak, sini tak. Kami tak, kami tak. Ducati. Bukan Yamaha. Husband kerja ke sama belajar? Husband outstation. Sekejap. Awak kami pukul 9, nampak pukul 8. Ha, awak tu di mana? Ya. Taklah yang macam dia main tu dekat. Satgi dia ni. Dah masuk dah. Masuk dah pelik-pelik. Okey, sat nak blok dulu. Salah lah. Kata ayah blok siapa? Sat macam mana nak blok ni? Blok akaun. Blok akaun apa tak tahu lah. Hai Kak Siti, Rayan ni. Hai Rayan. Rayan. Banyak ke Pak Arakan Palestin? Ada hari tu dekat bandar je ada. Dekat Pekan tak ada. Kalau nak ni kena pi. Sebab kan. Kami visa. Visa kami bukan. Bukanlah. Visa. Dia tanya ada buat ada Pak Arakan ke? Kalau kami bukan visa. Kami visa lain. Harap buat apa? Visa kami ni ibarat macam student lah. So... Saya bila, sekarang ada kat Dhaka. Bestnya. Visa, bila visa student ni, hampa tak boleh. Main-main lah. Bukan, tak boleh lah. Dia dah beritahu dah macam awal-awal tu. Kalau dah sign, visa ni, sign, tulis apa semua tu, dia dah habak lah. Mana-mana. Perarakan. Tak kira lah perarakan yang baik. Ataupun perarakan yang buruk. Semua tak boleh. Tak boleh join. Flight Malaysia ke US berapa jam? Kami mai sini itu 30 jam. Transit. Tapi ada transit. Direct tak ada. Kena ada transit juga di mana-mana. Di Malaysia malam. Ya ke Malaysia malam? Terima kasih bagi gift. Tadi ada orang bagi gift banyak betul. Merkin lepas tu. You tengok kan tadi? Tengok Ustaz apa? Anwar. Sufi jangan tidur. Kita nak pergi ni. Hey Sufi. Dia nak tidur. Why you sleep? Don't sleep. Cakap dekat suami akak. Cakap apa dekat dia? Mak ai kebas. Kebas. Apa yang kebas? Sejuk. Ni. Tak, bukan sejuk lah. Dia kan tadi naik kapal terbang tadi. Bosan lah. Sebab kita masa berbeza kan. Nak masuk ke pada masa sini tu. Allah. Syok drive belah kiri. Syok kan. Okey lah, drive belah kiri okey je. Tapi saya tak drive lah. Kenapa tutup kamera? Kamera tutup ke? Malaysia dah pukul 9 ha? Tadi siapa? Tadi kata Malaysia pukul 8 ni. Dia Malaysia lain kot belah lain. Apa gula-gula dengan kami? Keluar dulu kak. Terima kasih. Waalaikumsalam. Take care. Terima kasih.
join anak part time kan ni, part time habat PR station UK juga. Part time mana ni? Siapa tu? Kami di US bukan di UK. Terima kasih bagi gift. Drive belah kiri. Ya, belah kiri. Komen masuk laju sangat. Tak perlu jauh-jauh dah. Apa tu? Kak baru sampai ke kat situ? Dah, dah, dah. Lama dah. Bulan 1 itu. Hujung tahun ni baliklah. Kat Perak 9 malam. Wow. Duduk mana? Di Oregon. I live in California. Wow. Tak jangka ke? Mandu sebelah kiri. Alhamdulillah, okey. Kiri okey. Bolehlah bawa pelan-pelan. Tapi saya tak bawa lah. Nak pergi mana ni? Nak pergi kedai sat beli ni. Sufi. Aduh, orang nak tidur. Tak apalah. Okay, salam dekat bidin. Jauh, jauh. Tak jumpa dia. Dah nak malam dah. Ya. Yeah. Dah malam dah. Kak duduk mana? Tapi dalam dalam ni nampak cerah. Dulu waktu sama, malam dia jadi panjang. Siang dia jadi panjang. Waktu sama siang panjang. Pukul 10 baru gelap. Gelap sebetulnya. Tadi nampak tak mata ni bulan? Bulan bulat cantik. Elok. Dekat dengan University Oregon ke? Berapa jam? University Oregon 2 jam. 4 jam? Sejam. 2 jam. 2 jam. 3 dia jam tengah. Kan? Simpson kan? Dekat 3 jam lah. 2 jam lebih lah. 2 jam lebih. Sebab tengah-tengah nak pergi ke apa ni? Crater Lake. Negara mana ni? US. Malaysia pukul 9 malam dah. Ya ke? Raita sendiri ke dah? Raita sewa. Kak nak tengok duit kat sana. Saya. Kau ambil duit? Saya tak ada tengok duit. Semua pakai duit ni. Duit lelaki. Kat sini tak bahaya ke situ? Alhamdulillah sini okey agak. Kat sini cashless. Sama lah logo kat Malaysia lah. Logo. $1 je ada dalam beg duit pun. Ni satgi orang kata green screen kan. $1 je pun ada dalam beg duit. Kau cuba post duit tu mai. Nak post pun tak padan lah dengan nak hantar satu keping $1. Nak hantar $1. Nak post tu punya mahal. Salam dari Canada. Waalaikumsalam. Sejuk sana ke? Sejuk. 6 Celsius dah sekarang. Kebal lah jauh. Tak hilang ni kebal. Tu belum main saji. Bawa kereta kat sana. Kena lesen sana ke? Kalau duduk tu kat sini, lebih setahun kena ada lesen sini kot. Lebih setahun kena ada lesen sini kot. Tak tahulah. Kami tidak menetap di sini. Hanya datang atas urusan kerja. Banyak orang kata US bahaya, tak aman. Betul ke? Tengok tempat lah. Dia masuk pula. Masya Allah. Mana? Itulah kiri. Kiri? Kan cantik kan? Ayang pi ni pergi playoff. Melinting. Okay. Sure, lepas tu? You lama ke? Not sure. Tak apa lah. Anak-anak sekolah seorang je sekolah sini. Amerika banyak jenayah. Ya, betul. Kat mana-mana pun ada kan. Bukan di sini saja. Mesti saji bila? Bulan 11. Makin sini ke makin belakang? Belakang. Kat sana buka mulut je bohong. Bohong ada tak? Apa tu? Burung. Tak lah. Dia tulis lain lah orang. Tak apa. Lesen senang tak ambil sana. Also tak ada runabout ke? Runabout ada je. Tak banyak. Duit sana kira macam mana? $1 duit sini. Malaysia 4.79. Betul ke kat sana senjata api ada lesen? Tak ada pun. Tak tahu. Tak tahu. Wallahualam. Kena ada kot. Kak anak-anak sekolah kat mana? Seorang je sekolah. Masuk grade 1. Macam dah ada satu kat Malaysia. Tapi dia 6 tahun. Dia bawa Sufi ke macam mana? Bawa Sufi. Ambil duit. Bawa makan ni. Tapi dia tidur tu. Tak apa. Habis dukun. Sekejap ambil yang masuk tu. Bawa dia pun. Tengok ada pelang. Tak ada lang dulu apa-apa. Sekejap ambil mana? Mari sini ya. Alright. Bi tengok sana macam mana. Harga. Tapi kat sini pun ada kot kan? Tapi bi tengok dulu harga macam mana. Okay. Sekejap. Alah. Duit jatuh pula. Kat mana weh? Kat mana duit jatuh tu? Tak ya, tak ya. Tak jatuh, tak jumpa. Tak jumpa, jangan jom. Let's go, tak apa. Nanti kalau ada, adalah.
Tak jumpa, tak jumpa. Ay. Okay, kita nak masuk kedai ni. Burlington. Ya, orang Penang. Cakap kedai.